Hai, selamat datang ke channel Top Terkini. Saya doakan anda sihat selalu. Hafiz Rosli sudah ke hospital bahagia. Pelakon Hafiz Rosli, 29 tahun, sudah ke hospital bahagia kemarin bagi menjalani rawatan psikiatri sebagaimana diperintahkan Mahkamah Majistret Kuala Kubu Baharu dalam perbicaraan pada 13 Mac yang lalu. Peguam Hafiz, Datuk Akberdin Abdul Kadir dihubungi berkata, pelakon itu sudah pun ke hospital berkenaan untuk menjalani rawatan namun belum ada keputusan dikeluarkan. Hafiz sudah ke hospital bahagia semalam bagi menjalani rawatan psikiatri itu. Namun keputusan belum dikeluarkan oleh doktor kerana ada beberapa prosedur rawatan yang perlu diikutinya lagi. Bila keputusan pemeriksaan akan dikeluarkan bergantung kepada doktor. Cuma di pihak Hafiz, dia sudah mengikuti pemeriksaan itu sebagaimana yang diperintahkan mahkamah sebelum ini, katanya kepada Harian Metro. Ditanya juga sama ada Hafiz boleh bertemu anak-anaknya dalam tempoh rawatan. Akberdin berkata, anak guamnya itu tetap boleh berjumpa cahaya matanya dan tiada halangan untuk berbuat demikian. Terdahulu, perintah agar Hafiz dihantar ke Hospital Bahagia bagi menjalani rawatan psikiatri dikeluarkan Hakim Siti Fatimah Talib yang bertindak selaku Majistret selepas membenarkan permohonan Timbalan Pendakwa Raya Nurul Kristina Kamarul Akbar yang bagi pemeriksaan mengikut Seksyen 342 Kanun Acara Jenayah. Hafiz atau nama sebenarnya Muhammad Hafiz Rosli sebelum ini mengaku tidak bersalah atas pertuduhan mencederakan isterinya. Nurul Syuhada Mat Syukri disusur keluar plaza tol Sungai Buaya jam 3.30 pagi pada 2 Mac lalu. Berdasarkan pertuduhan, pelakon itu didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan terhadap Nurul Syuhada dengan cara menumbuk menggunakan tangan sebanyak 3 kali sehingga mangsa mengalami luka, lebam dan bengkak di pipi. Terima kasih sudi like, comment and subscribe.